어머. 자. 하여튼. 이런 것들이. 이제 먹을 수 있는 건데. 1, 2, 3, 4 ni dah tadi kan? Ni dah lock kan? Ni gila lah. Ni tak payah interview kan pasal kita hari ni je. Kita boleh buat ni. Kau tak tahu juga lagi kan? Okay. Tak boleh. Kata brother ni aku kenal lagi, aku kenal dia ni masa dia sendiri budak ni kita buat kerja. Okay lah, let's go lah.